Siapa kata lelaki ini tidak pernah dikasih tinggal? Siapa kata lelaki ini tidak pernah rasa sedikit pun luka bercinta? Siapa kata lelaki ini tidak pernah pikir pasal masa depan? No. Lelaki pun pandai pikir, lelaki pun pandai rasa, sebab diorang pun ada hati, diorang pun manusia macam kita perempuan. And kita perempuan tak boleh mau cakap dia begitu, sebab dia lelaki. Tak memakna dia lelaki, kita boleh cakap dia, dia kuat badan, tak faham, dia tak rasa apa kita rasa. No, kau tahu, lelaki ni lebih banyak memendam daripada perempuan, sebab apa? Kau kena bersyukur, kau tu perempuan, banyak orang kesian dengan kau. And kalau kau rasa kau mau meluah, banyak orang akan dengar. Tapi lelaki ni tidak, dia terpaksa pendam sebab dia lelaki. Lelaki, mana ada lelaki pergi meluah-meluah sana, meluah sini. Nampaklah dia pondan kan, jadi dia terpaksa pendam. So kerja kau, kau tidak boleh mau kongkong dia, kau tidak boleh mau ikat dia. Dia ada hal dia sendiri kena buat. Kau tidak boleh paksa dia 24 jam dengan kau. And sekarang banyak lelaki dikasih tinggal sebab alasan lelaki mengabaikan perempuan. So fikir,